Lately, the threat, especially in the area of East Malaysia, Sabah, is growing. So definitely, there's a need of purchasing more assets and also perhaps more assets needed in that area, reallocation of assets perhaps. So we are working on several requests, to especially in the area of Sabah, Sarawak. As you know, the threat is mainly in that area now. The intrusion has taken place last year, and also other related security problems. So although it is non-state actors, but growing tensions in certain area is also the focus of our government to look at. So more money needed. Of course, we need to equip our people, especially those serving in the very difficult area. Kementerian ini juga telah mengenal pasti perkhidmatan-perkhidmatan penting yang belum ditubuhkan rejimen pakar, iaitu antara perkhidmatan yang dikenal pasti ialah yang pertama, rejimen pengendali bahan api negara atau Petronas. Yang kedua, perkhidmatan lapangan terbang. Yang ketiga, perkhidmatan pengangkutan udara awam. Yang keempat, perkhidmatan pengangkutan laut awam. Yang kelima, perkhidmatan penyiaran negara. Yang keenam, jabatan pemerintahan negara. Dan yang ketujuh, perkhidmatan-perkhidmatan lain yang dijangka penting kepada rakyat semasa aman ataupun semasa krisis. Diharapkan banyak agensi perkhidmatan penting negara akan menyertai dan menubuhkan rejimen pakar di agensi masing-masing. Seperti saya ingin jelaskan di sini bahawa tanggungjawab untuk menjaga keselamatan dan kedaulatan negara kita adalah merupakan tanggungjawab bersama, iaitu selaras dengan apa yang kita sering laungkan, hanruf ataupun pertahanan menyeluruh, total defense. Oleh sebab itu, bukan saja menjadi tanggungjawab anggota tentera dan juga pihak keselamatan untuk menjaga keamanan negara ini, tetapi adalah penting bagi setiap socially essential services dapat memastikan bahawa kesiapsiagaan di peringkat jabatan masing-masing berada di tahap yang tinggi, kerana dalam suasana negara yang sentiasa berhadapan dengan bermacam-macam masalah hari ini, kita harus mempunyai persediaan yang cukup.